Le, jauh mana pantam akan kalau ni, lui nuam mm. Okay, jumpa Adam John hendak bertemu. Wei, ini panga. Dan kalau bidang kau lakukan nombor dua, kalau yang bunuh siang tambah lewat. Saya nak coba kau semua lah. Amu semua lah. Kalau kau tidak wang, le, oh, yang lain lagi ada waktu ah. Kalau tuh ini ni, kan cukup jauh kita. Eh, tolong kita. Oh, kendera aku pinjam lah. Aku siap tunggu tu semua macam. Oh, tunggu berdua. Semua ni. Eh, mana pun, kan cek berdua tu semua. Kok berdua? Tapi kalau tuju, cun pasal apa? Dari lima. Hey, tu nahan, cun nahan, tu nahan dah. Hat dah rilau dah. Tu cun tinggal cun ni. Ada yang perfect. Ah, mungkin. Nanti tinggi. Jadi makan dia dah. Kacau oma. Atuk nai tuk lah. Hei, ati lama alih lama bangku tuk. Eh, mai teh. Kenal kan? Mo. เดี๋ยวอันนี้ก็ลงมาที่เราสองแล้วให้มาที่หนูแม่แม่มาจะทุลักทุกข์แล้วนี่จะได้เข้าไปในที่ทางนี้ต้องเหรอชวนเฮ้ยอะไรอักซังเลยอืมใครจะซังเลยซังต้องการต้องการลูกฟังกูไม่เจอกันลงมาจะรู้ที่ไหน
chung.